Zoo negara kekal menjadi tumpuan ramai pada musim perayaan ini meski dalam proses penaik tarafan. Penambahbaikan infrastruktur taman haiwan utama negara itu menjadikannya kekal relevan dengan arus perkembangan zaman. Laporan Tun Julia Muhammad Tahir. Seperti yang kita tahu, Malaysia merupakan sebuah negara yang sangat kaya dengan flora dan faunanya. Dan di zoo negara ini sebagai contoh, selain menjadi pusat keriangan keluarga, ia juga merupakan sebagai pusat pendidikan di mana pengunjung yang datang di sini boleh mempelajari dan mendapatkan maklumat tentang pelbagai haiwan dari serata dunia. Meski berdepan cabaran persaingan daripada pelbagai destinasi percutian moden, zoo negara masih menjadi pilihan keluarga yang kekal teruja dengan daya tarikan ditawarkan. Antara tarikan yang telah dan bakal diwujudkan meliputi rimba reptilia, petting zoo dan taman tema air. Di setiap kandang binatang tu ada informasi, ada diletakkan nama, nama secara tempatan, nama saintifik dan juga dia punya tempat-tempat tinggal dia, asal di mana lah. Jadi sangat membantulah dalam kita nak mengenali kat mana binatang-binatang tersebut. Mungkin boleh tambah lagi haiwan-haiwan sini yang tak pernah yang kita tengok, dan juga kemudahan yang lain macam saya tengok macam kemudahan budak-budak kecil, okay, sebagai satu tempat untuk permainan sambil boleh tengok haiwan. Jadi itu lebih akan berkomunikasi mereka antara haiwan. Pada harga RM45 untuk dewasa dan RM18 untuk kanak-kanak, pengunjung jelas berpuas hati merasai semua pengalaman safari meliputi pusat konservasi Panda Gergasi. 动物园很大，然后有各种各样的动物，都很好，我觉得。嗯，还有中国的大熊猫。哦，中国的大熊猫。对对对对对。哦，来。Sedikit masa lagi, konsep zoo negara akan turut ditukar kepada zoo terbuka yang menggantikan kurungan haiwan dengan cermin khas. Pelbagai usaha telah dilakukan oleh pihak pentadbiran zoo negara untuk memberikan pelbagai daya tarikan dan variasi aktiviti di sini. Apa yang penting, pengunjung perlu datang sendiri merasai pengalaman yang ditawarkan. Tun Julia Muhammad Tahir, RTM.